saya akan melakukan apa saja demi mencapai sasaran saya, iaitu juara. So sasaran saya ialah juara, dan saya mesti pasti akan menunjukkan satu komitmen yang tinggi, sentiasa mempunyai motivasi diri sendiri untuk dapatkan sasaran saya sebagai pemain untuk mengharumkan nama Malaysia, iaitu corang kita ialah demi Malaysia. Dan nilai-nilai saya tanamkannya ialah semangat. Tak kira apa rintangan, halangan, dan saya akan sentiasa berusaha untuk mencapai sasaran saya, iaitu menjadi juara dalam sesuatu kejuaraan atau pertandingan. Ini melibatkan pengorbanan dan sentiasa berusaha lebih keras daripada pasukan lawan yang komitmen yang tidak terkira, dan juga selain daripada itu, kita juga seharusnya menghormati setiap pengurusan dan pasukan, iaitu dari segi pengurusan kepada kejurulatihan. Jadi itulah bagi saya kriteria untuk menjadi juara, dan kita semangat dia tak pernah putus asa dan berlatih sehingga kata orang sampai saat terakhir untuk kita dapatkan sasaran itu. Kita bergelar juara ini, kita mestilah sentiasa mempunyai self-motivation atau kata orang self-discipline. Iaitu kita buat persiapan awal, buat latihan yang luar biasa, dan sentiasa berfikir macam mana kita nak mencapai satu tahap atau platform atau standard yang paling tinggi dalam sesuatu kejohanan itu. Semangat saya rasa memang tidak berbeza zaman dulu dengan zaman sekarang. Memang setiap atlet yang bila menyarung jersey Malaysia itu, mereka akan bermain bermati-matian dan akan mencapai sasaran, iaitu juara untuk pasukan negara. Berjuanglah demi negara tercinta, berkorbanlah demi rencana di dada, berusahalah demi bendera berkibar di pesada dunia.